Kalau daging korban pergi ke tukang semelih, tukang lapor sebagai upah, bukan sebagai upah tapi hadiah daripada 1/3 daging korban untuk orang yang minta, boleh tak? Ha. Dengar molek-molek. Bila kita masuk korban, haram kita beri kulit ke, tulang ke, lendir ke, daging ke kepada yang mari buat kerja. Sama ada dia tukang tarik lembu, dia tukang rebah lembu, dia tukang semelih, dia tukang lapor, dia panggil pekerja korban. Haram beri ke dia atas alasan dia buat kerja. Tapi kalau kita bagi macam dengan sebab dia ada di situ, kita bagi macam orang lain, hukumnya harus. Faham? Jadi yang jenis bagi banyak, bagi dia satu bahagian, hak tu haram. Hak mana telah terima dengan sebab dia tu makan hak haram, kena pulang balik atau bayar harganya. Kalau tidak, taubat tidak sah. Ni masalah korban. Ramai sangat tukang semelih, tukang lapoh yang ambil bahagian, satu bahagian untuk dia. Hukumnya haram. Ijma' ulama. Faham? Kerana hadis ni hadis sahih. Dah? Haa. Kena ganti balik. Kalau nak beri molek macam Serina Ali kata, nahnu nuktihi min indina. Kami tak beri daging korban kepada tukang semelih dan lapor. Kerana Nabi haramkan kami beri. Kami beri duit-duit, harta-harta kami. Upah duit kepada tukang. Lagi selamat. Dah? Haa.